Kalau anda perasan, sebenarnya industri dessert ni lah orang kata kan, ataupun industri F&B dekat Malaysia ni, dia agak ketinggalan zaman sedikit. Indonesia lagi maju. Sebab kalau nak tengok Apam Balik ataupun Terang Bulan dekat Indonesia, dah lama dah dia terkenal. Dekat Malaysia baru nak start macam Murtabak Bang ataupun Tetangga Kita. Itu semua daripada Indonesia. Buat masuk Malaysia, orang dulu tak terima benda ni. Murtabak Bang tu Apam Balik, tapi dia punya Apam Balik, rongga dia tu lagi berongga, dan sekali dia tuang butter tu pelah banyak. Tapi memang sedap gila. Sedap sangat. Dan topping dia macam-macam boleh letak. Okey, itu satu. Lepas tu contoh dekat Indonesia, terkenal lah dengan brownies. Brownies Kartika Sari. Kalau orang Malaysia ke orang mana pergi Indonesia nak bawa balik Malaysia, buah tangan nak bagi jiran-jiran ke apa, mesti singgah Kartika Sari tu. Padahal brownies dia biasa je, kering. Tapi nak cakap Indonesia punya industri makanan ni lebih maju daripada Malaysia. Malaysia sebenarnya dia lambat sedikit daripada Indonesia. Itulah kita. Kita ni memang lembab sikit. Orang lain dah buat baru nak ikut. Macam tu. Sebabkan kita punya travelling lah, tourism kita. Okay, contoh, kita orang Malaysia, kita dah tengok kat Indonesia ni boleh buat benda-benda macam ni kan. Kita cubalah buat balik kat Malaysia. Contoh macam souffle pancake. Tahu kan souffle pancake tu dia macam pancake tapi versi yang gede-gede-gede-gede-gede-gede-gede. Dia macam tu, dia bergoyang pancake dia tu. Itu sebenarnya dekat Indonesia dah lama dah buat. Tapi dah sampai kat Malaysia, barulah orang nak cuba-cuba buat dan sampailah viral sekarang ni. Bukanlah viral pun sekarang. Dia dah mungkin viral 2-3 tahun yang lepas. Dia panggil Japanese souffle pancake. Lambat sikit lah kat Indonesia orang dah ni. Kat Indonesia tu souffle pancake tu jual kat pasar malam je. Kita jual kat kafe. Lagi banyak kita travel, lagi luas mata kita memandang, lagilah kita timba ilmu. Jadi kalau kita nak buat masuk Malaysia ataupun kita nak buat satu-satu dessert yang baru ke apa, mestilah kita kena study dulu benda tu. Jadi sama juga kalau kita tak keluar, kita tak travel, kita tak tengok orang buat, macam mana kita nak dapatkan satu idea yang baru? Contoh bakso, orang dia juga yang bawa. Tapi bila dah terkenal, kita pun boleh buat juga. Kita pun boleh jual juga. Nak kata itu memang kita punya style kot. Kalau orang luar yang jual, kita tak berapa percaya. Tapi kalau orang kita jual, mesti lagi maju. Sebab orang kita. Macam itulah. Hashtag Melayu tolong Melayu. Gitulah.